Beda kok. Habis karek tahu har. Dua setengah. Telak setengah bu. Telak setengah. Udah mandi kamu? Udah lah ganteng. Aduh, apa ini? Program. Apa? Saya boleh mak. Ini kenapa aku nih? Udah. Loro telu papat 5 6 7 8 9 10 2 0 4 5 6 7 setengah. Coba kan boleh 500 kah? Oke, makasih ya. Coba tambah. Hei. Woi. 500. Berapa nih, Gong? Loro 1005. Cara orangnya, Gong. Bo wingi malah 1000 sak mono, wingi ora tuku sing kan 1000 sak ler. Iki 1500. Iya. Wingi si papat malah 1000. Iku wis rodok anu mending. Tre si anu. Tok si larang. 3000 me. Srete 4,5. Iku mes srete. Yo muni. Iki sing biasa srete iki. Berapa nih? 3000. Loe bola sing piro iki, Kang? 2,5. Bu. Boh. Mau lebih. Minyak ya. Minyak dulu. Ini. Meronggi. Mbak apa? Mau antar ke Meronggi. Otang boleh. Si. Telu 6 setengah ya. Meronggi. 6 setengah. 4. 5 6 berarti kurang 2000 we. Nek soan. Nyak ini. 2000. Iya, kurang orang kisah nangis, bro.